Kau main striker. Lek, aku main center back. Sekarang center back dengan aku. Asal lah main sana. Tu dia orang punya player seorang datang. Aku tak bawa baju sebab aku nak tunjuk kau kat mana nak tampal. So it's better aku pergi kedai. Apa? Rabu? Dia baru macam winner stays on. Alah, tak payah apa dan kau main keeper je. Abu, Abu! Alan! Alan balik sini boleh lah. Alan tim diorang ke? Ha? Main kita balik? Wait, balik lah. Dia dapat balik player dia. Alan? Belakang shoot. Biar Yas main striker. Abu, kau push lah Abu. Azim main kiri. Yes, kau cakap Azim main bawah. Ya.
Blok. Gozim. Bawa. Awak bu. Azim, kiri Azim. Bawa. Well done. Belakang bu.
cepat cepat, main cepat. Bola dan gas, dah gas, dah gas. Left, Azim. Belakang kau, Faiz. Yes, yes. Yes, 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 yes. Abu balik, Abu balik. Abu, Abu, Abu. Try shoot, try shoot, try shoot. Kau nak main mana? Ha? Main mana? Atas. Again, again, again. Beb, beb. Try, try. Eh, kaha, kaha.